gari ini nih tau di sini. Iya, ada yang terlalu tenang. Siar piap juga. Kukin fishing ye. Mager sah pada mati yang panggil lagi sih bo. Kamai tu bola long mesin. Tau di sini bo, tau di sini bo. Tak boleh kita tahu sih. Mana kita dah apa? Central Force ke cookie, fishing, oh ini, thamai kerap kang kita tahu sih. Siti phone ni kita tahu ni. Cookie fishing sih ke, Force Central Force, sing sih nak sok yang lama ting pang sih. Kali gium ba, arun ba, mukoi gium mantra kala lagi bijal lah. Mantra saya tadi ini amat nanti ya, mukoi gie ama lagi dana, kita kulo pisah nabo. Aduh nanti na, tadi atau apa pambai lagi tida mukoi singa, mukoi gie kan ada gie hand benatya, mesti ini pisah lagi. Aduh mukoi aduh mukoi kulo pisah malai bodoh na, sendiri posen sih mukoi na lain lain nak turun jam dengan mana. Ure dana tahu ibu mem sih, lambi dega nung hole ibu mem, ada gie mukoi taroga mukoi sendiri tasalakan dah. Nampi depan kerja apa, ada ye lebau pun beberapa. Mui bukiau ini sih sih depan apa tu, kalau aku mem, aje ukre itu lah. Nasi, ya roy dah. Sebenarnya proses itu ada kerja kini pisang ini macam, oh, canggih kemai dah guna kang je dah. Kerja kini pi, aje ni sih dah ni ko. Okay, anyway, pelan masih kita terus jelas. Thank you. Jom sah dah lepas ni ya. Tapi jom sah kita mungkin leh pun kita tak siap betul ya. Aduh kan, hari ini sih kita jadi na hari bawa pemsi kaya mungkin ada cumba ke, masa mungkin kaya mana kai bagi kai dapat ke, habis tu memang jemini nak kami nasi, biang si, yang pasal bawa pemsi, am hari. Tapi taruh su, kari kita mung noy tak kui meram tu titok tau bni, selendah taruh su meram cahna tau si, aduh na tan aku aku cehi munga lan tau tu 92 degi 95 tolusan bni, aduh aku war su why hai deh ba. Uji kacik tu wap sudah menipu tu leba, mesti macam saya kena why why apa sih? Masih ayah hening deh, media dah saya ayah saya paham deh, bukak war su kang saya bni. Meram cahna, kali no ayu di Thailand lagi di nine Thailand lagi cookie leher busi aku mahu buat tanda na. Uji Brahma lom deh thorobos hingje missing yang kat bni aku nungai deh tu tanda wane. Kena aku mana di cara jumpu deh office, mereka abad, mereka cakap deh hau bni hai. Kena aku mdi cingsi kopi yang tempat deh cookie na tu nungai deh bni hau bni hai ko. Aduh bu, amar ram dahaga, harga, syarikat sih baik takal le. Aduh kisah macam mana orang kukin nak kiri tamak ta, naga macam nak kiri tamak ta, umang wang macam kagtoga kani thabno. Masih aku ikhik ishor nasi yade, seng na hek ni. Aduh na hantar se, aide tanja yam cai, aju tunggu ngang sharen lembne. Aduh na, masih aku ikhik Manipur dah lembne, ichi na umayam sih nasi kanggat obne. Irang se, maram cang nolai senggani, maram cang ntok ni. Kanda bu tu kiri maram gina aku ikhik umayam cang ntitok pama tai. Kerana hari ini cookie si, aku ini naga tu semua mohon mesin yang lakar. Kerana hari ini Burma rom di kiri, mayam tua aja aku suka ngerah. Aduh bu, aku ini naga macam apa ini, meram cahat nak aku ini ada direct ini. Hanya suka nak kami lantau isi bukiri apa boleh lagi. Kena suka lantau ni de. Aduh bu, hendak kita jasa dia. Siapa ni? Kena aku mana sem dapat dapat de mal Iran se. Hujus yo hari cookie ni mas singgah di waris agni. Sem tu nato aga aman amu silaga aduh so Manipur ki sem natro. Mana Manipur ke sem na tau rezeki, mesti macam apa kita mat nate. Manipur pun bagi imai power ini bagi mangun dapat dapat tawan ni. Hujan matu kama silo, aduh jo, bukan tum tan BJP ni serga sih nun puri ni apa. Aduh na aje wakhan tadi, masih aku mesti cina una, cehi ani humjo padri tu, lanche wari wari to to se to se aja itu sih na aja sih aning de, mui leye wai. Tok kibu kanda cara campur dekik gerai gerai thora kibu tu mui si pirongak tu puru ke topun aku culoin kangnya buka. Wan leh aduh so, kerajaan hujik mui bu cabut di pina, pesa su ye leh kujo phone jemulun kangnya na. Yo ah, mian mama tu pesa jemsu kangnya. Pi dapat di na tiapa, mata mama dah aku na kuki gelan tau bu kanda dek aku kerajaan si na, si kimo mama teng tau tiapa. Aku aduh kangnya na. Aisyu aduh mata tu dah. Bangar dai si nomai payar gai si santai tau lagi. Aku ibu cara helal lagi ni. Merah mata si kumum tam dia hari cara pun sila lagi ni. Aku tu aku ibu ayah itu. Aduh nak kah kang tau ni. Aduh bu, mesti izin aku dah. Masih kita chance lawur ga. Masih ada chance lawur ga. Nomai kah payar kambu kambu. Mayam thua ga. Amada amada. Awab pirbe sen pun kah kah si. Masih dia di pam de. Sena lagi ni. Dukan de kang de. School gi de. Private school kang de. Di mana pun tau tau budo. Masih di chance lawur ga. Nama degi. Meram cah nak aku rehab tu aduh tu lebni,
adu wagre koi ki any party man wagre koi chumna kha mateng taw de angamu du mateng taw chumna phajan yo masi the chance lawr ga ko masi the chance lawr ga taw du de di sekna de pa